Siap. Video nomor saya. Dari bawah. Naik. Satu. Dua. Tiga. Empat. Angkat. Tahan, angkat. Lima. Tahan dulu, komandan. Enam. Tahan, komandan. Ganti lensa dulu, komandan. Tujuh. Agak-agak lama, komandan. Delapan. Sembilan. Sepuluh. Tahan di atas. Tahan di atas. Siap. Video nomor saya. Dari bawah. Naik. Satu. Dua. Tiga. Empat. Angkat. Tahan, angkat. Lima. Tahan dulu, komandan. Enam. Tahan, komandan. Ganti lensa dulu, komandan. Tujuh. Agak-agak lama, komandan. Delapan. Sembilan. Sepuluh. Tahan di atas. Tahan di atas.